Kes penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD di Terengganu meningkat 16 kali ganda dengan 1,865 kes direkodkan bermula Januari lalu hingga Selasa. Pengarah Kesihatan Negeri Terengganu, Datuk Dr. Kasimani Embung berkata, sehingga kini 23 lokasi penularan wabak telah dilaporkan membabitkan 7 daerah. Kalau berbanding dengan tempoh yang sama pada tahun lepas, menunjukkan peningkatan dalam 16 kali ganda lah. Di mana pada tahun lepas, kalau ikutkan sehingga kini, kita masih ada 105 kes. So kita ada peningkatan dalam 16 kali ganda. Menurut Dr. Kasimani, sehingga kini beberapa taska yang ditutup telah kembali beroperasi. Namun pihaknya sentiasa memantau perkembangan kes tersebut. Beliau memaklumkan demikian dibesut.